So, step pertama, kalau anda nak access ke website Hidayat Max, nak login Videobook membership, stepnya ialah first pergi kepada www.hidayatmax.com. Tekan sahaja hidayatmax.com, anda akan dibawa ke website ini. So, ini ialah website Hidayat Max. Dalam website ini ada menu Videobook. Di atas warna hitam ni ialah menu Videobook. So first, kalau anda yang baru sahaja perlu mendaftar ataupun register, tekan sahaja butang register, masukkan username, first name, last name, email, password and confirm, register. Lepas sahaja register, saya akan approvekan pendaftaran anda. Selepas itu pergi ke login, bahagian login, and then masukkan username yang anda dah register yang telah di approve tersebut. So, masukkan sahaja. So, login. Selepas login, anda akan dibawa ke website yang sebenar, iaitu Welcome to Videobook Membership. Dalam website ini ada 5 modul: Algebra, Calculator, Hebat-Hebat, Admat KBSN dan KSSN. So, kita tengok Algebra. Dalam modul Algebra, ada 2 bahasa, Malay dan English. Pilih sahaja Malay jika nak belajar dalam bahasa Malaysia. Alright, ini modul 1, ini modul 2, ini modul 3, ini modul 4 dan modul ke-5. Alright. So, dengan kuasai asas Algebra, ini dapat bantu anda nak memudahkan anda menjawab soalan matematik tambahan. Alright. So, kat sini ada menu Algebra, Calculator. So, kalau anda rasa lemah, tak reti, tak pandai guna calculator, saya ada buat modul, bagaimana nak guna calculator? So, kat sini memang komprehensif, lengkap untuk anda belajar guna calculator. Daripada basic, sampailah advance. Okay, kat sini ada beberapa video ini yang anda boleh gunakan. Okay, kalau anda lihat calculator, nampak tak banyak tak ada modul yang saya sediakan. Okay. Dan di sini ada video untuk hebat-hebat, ada 102 video. Okey, kalau kita tengok Malay, ada 2 bahasa juga. Alright, dalam modul super hebat-hebat ni ada 102 video dalam 2 bahasa, English dan Malay. So, soalan ini diambil memang 100% soalan hebat. Jadi, kalau soalan hebat yang ada mempunyai ayat yang panjang, dijelaskan step by step dengan mudah untuk anda kuasai. Okay. So basically ada formula yang saya terangkan dalam video book hebat-hebat. Ada 3 prinsip, nanti anda akan kuasai selepas anda belajar dalam modul hebat-hebat ni. Right? So dalam modul hebat-hebat ni kita dah go through. And then kat sini ada video book admat KBSM, ini mengikut syllabus. Okay, syllabus tingkatan 4 dan syllabus tingkatan 5 KBSM. So kalau kita lihat di sini ada semua chapter, sorry, chapter 1 sampai chapter 11. Dalam setiap chapter ni ada semua video-video admax. Okay, ni tingkatan 4, ni tingkatan 5. Okay, tingkatan 5 KBSM ada bab 1 sampai bab 10. So ini untuk syllabus KBSM. Kalau anda ambil syllabus KSSM, saya dah sediakan untuk tingkatan 4 dan 5 juga. Ini tingkatan 4, syllabus KSSM, tingkatan baru. Ini bab 1 fungsi sampai bab 10. Dan ini form 5, saya dah sediakan juga KSSM. Tingkatan berbilat sampai lah pengaturan easier. So ini sahaja untuk modul interface Videobook membership. Right, so boleh log out kat sini. Okay, itu sahaja. Okay, selamat mencuba. Bye.